Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم إخواني أخوتي في الله عزني الله وإياكم. InsyaAllah ta'ala kita akan sambung pelajaran kita ya, memahami Asma'ul Husna. Muka surat yang ke berapa? 4 kan? Okey. Ni lampu gelap tak? Okey. Takut mengantuk tidur pula nanti. Gelap okey. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Baik. Ya. Baik, seperti mana yang sudah kita ketahui bersama bahawa memahami nama dan sifat Allah Subhanahu wa taala ini memang penting sekali bagi kita ni. Bahkan disebutkan, jumhur ulama menyebutkan bahawa memahami nama-nama Allah Subhanahu wa taala, sebab kalau kita sebut nama-nama Allah, kita akan belajar sifat. Ya, kita akan belajar sifat Allah Subhanahu wa taala. Di setiap kita belajar nama-nama Allah ni, ya, maka di situ kita akan mendapatkan atau belajar tentang sifat Allah. Kerana setiap nama dia mengandungi sifat. Ya, setiap nama Allah dia mengandungi sifat. Okey, kita ambil contoh. Mana pen? Aduh. Takkan saya nak guna pen ni. Nampak pula nanti belakang. Baik. Saya nak keluar pula. Baik. Setiap nama pasti mengandungi sifat. Ya. Inilah kehebatan nama Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita manusia mempunyai nama Ahmad, Muhammad, Salim, Khalik, macam tak ada makna. Kita panggil seseorang Khalik. Muhammad ya Muhammad, yang terpuji. Tetapi apabila kita belajar nama-nama Allah Azza wa Jalla ni, yang nama dia tidak berbilang, tidak terbatas, tidak terhad, bukan 99 nama. Ini menurut jumhur ulama, nama Allah Subhanahu wa taala tidak terhad. Setiap kita belajar nama-nama tersebut, kita akan memahami sifat yang terkandung dalam nama itu. Seperti contoh, Al-Alim, ya Allah. Okey, nama kita tunggu apa adanya. Okey, tak apa, kita tunggu dulu lah. Okey, baik, tak apa. Sambil kita seimbang sikit lah. Alhamdulillah, tabarakallah rahman. Terima kasih, jazakallah khairan. Okey. Saya bagi contoh nama. Apa yang nama yang kita ketahui? Coba sebutkan salah satu daripada nama subhana. Ya, Ar-Rahman. Okey. Kita ambil perkataan Ar-Rahman. Ya, Ar-Rahman. Ya, Ar-Rahman adalah nama Allah. Ar-Rahman adalah nama Allah. Nama Allah. Okey. Dalam Ar-Rahman ni dia ada sifat Allah Subhanahu wa taala. Apa sifat dia? Sifat dia adalah Ar-Rahman. Kasih sayang. Ya, ni sifat Allah ni. Ni nama dia, ni sifat dia.
Makanya seperti yang Ana ucapkan tadi, setiap kita belajar nama-nama Allah Subhanahu wa taala, kita akan juga belajar tentang sifat. Maka disebutkan tauhidul asma was sifat. Kita mengesahkan, mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala dengan nama-namanya yang cantik, dengan sifat-sifatnya yang tinggi yang tersebut ataupun yang disebutkan dalam Al-Quran dan As-Sunnah, dan mengimani ataupun beriman dengan hukum-hukum ataupun ketetapan-ketetapan yang ada di dalamnya. Ar-Rahman, sifat dia Ar-Rahman. Kita tengok lagi Al-Khaliq. Apa makna Al-Khaliq? Yang mencipta. Al-Khaliq mencipta. Al-Khaliq ialah mencipta. Ini adalah nama Allah Azza wa Jalla. Dalam Al-Khaliq ni dia ada sifat Allah. Apa sifat dia? Al-Khalqu. Apa Al-Khalqu? Mencipta. Al-Khaliq isim fa'il. Ini adalah nama Allah. Kalau kita sebut Al-Khaliq, berarti yang dimaksud adalah Allah, karena Allah adalah pencipta. Adapun sifat yang terkandung dalam Al-Khaliq adalah Al-Khalqu, mencipta. Maka dari itu sifat bagi Allah ni dia dibagi dua. Sifat bagi Allah ni dia dibagi kepada dua bahagian. Sebelum kita berbincang tentang perkataan Allah ni, maksud Allah kita ni dulu. Sedikit bagi kefahaman ni dulu. Sifat bagi Allah ni dia dibagi kepada dua. Yang pertama sifat dzatiyah. Sifatul dzat ataupun sifat dzatiyah. Dzatiyah. Yang kedua ialah sifat fi'liyah. Sifat fi'liyah. Sifat bagi Allah dia ada dua. Dzatiyah, ada yang berbentuk sifat yang menunjukkan pada zatnya, ada sifat yang menunjukkan kepada perbuatannya. Dzatiyah ni adalah zat. Zat. Kalau fi'liyah ialah perbuatan. Ni dia perbuatan fi'liyah. Okey. Jadi di sini ada sifat Allah Al-Khalqu, mencipta. Ini termasuk mana? Dzatiyah ke fi'liyah? Fi'liyah. Perbuatan Allah, mencipta, mengurus, mentadbir, mencipta, membentuk, memberi rezeki, menyempurnakan, kemudian menyembuhkan. Itu termasuk sifat fi'liyah. Adapun sifat dzatiyah seperti kalau kita sebut nama Al-Asmaul Husna yang menunjukkan Allah Maha Hidup. Apa dia namanya? Yes, Al-Hayyu. Al-Hayyu. Al-Hayyu adalah nama Allah. Arti dia yang Maha Hidup. Ini nama Allah Al-Hayyu ni. Nama dia, nama Allah Subhanahu wa taala. Dalam Al-Hayyu ni ada sifat hayat, hidup. Sifat dia hayatun, sentiasa hidup, tidak pernah mati, tidak pernah tidur, tidak pernah musnah, sentiasa hidup. Sifat dia hayat, hidup. Hidup ni sentiasa melekat pada zat Allah Subhanahu wa taala. Maka hayat ini termasuk sifat dzatiyah. Jadi dalam Asmaul Husna itu ada yang mengandung sifat dzatiyah, ada yang mengandung sifat fi'liyah. Mengandung sifat zat Allah, mengandung sifat perbuatan Allah. Ada sifat dzatiyah, ada sifat fi'liyah. Okey. Dari sini paham ya? Mungkin ada soalan sebelum saya sambung. Baik. Tuan-tuan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, belajar Asmaul Husna ini memang kita seronok. Kenapa saya katakan demikian? Belajar Asmaul Husna ni kita akan mengenal Allah Subhanahu wa taala lebih dekat. Who is Allah? Who is our God? Siapa sebetulnya Tuhan kita ni? Takkan kita hanya sebut Allah setiap hari Allah. Tapi kita tidak tahu siapa sebetulnya Allah. Allah adalah Ar-Rahman. Allah adalah Ar-Rahim. Allah adalah Al-Khaliq. Allah adalah As-Sami. Allah adalah Al-Basir. Itu yang disebutkan dalam 99 nama. Itu semuanya Allah, menunjukkan Allah. Nah, kalau kita belajar satu persatu daripada nama-nama ni, maka kita tambah yakin bahwasanya Allah Subhanahu wa taala adalah Tuhan kita. Memang dia yang paling hebat, memang dia yang berhak paling sombong.
Memang dia adalah Tuhan yang maha indah. Memang Allah subhanahu wa ta'ala Tuhan yang paling mendengar. Memang Allah subhanahu wa ta'ala yang mengetahui segala-galanya. Memang seronok kalau kita belajar Al-Asma'ul Husna, nama-nama Allah subhanahu wa ta'ala yang baik dan yang indah. Bahkan disebutkan ya, tengok ni, beberapa perkataan ulama. Al-Izzu bin Abdissalam, salah satu ulama Syafi'i mengatakan, perhatikan di sini ya, fahmu ma'ani asma'illahi ta'ala wasilatun ila mu'amalatihi bi thamaratiha. Memahami makna-makna ataupun kandungan-kandungan Asma'ul Husna menjadi wasilah, kunci, perantara untuk berinteraksi dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika kita berdoa, meminta, memohon perlindungan, pertolongan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan menyebutkan salah satu namanya, maka kita akan yakin bahawa Allah Subhanahu wa ta'ala akan memakbulkan permohonan kita. Ya, ini jadi memahami makna-makna Asma'ul Husna merupakan salah satu jalan untuk berinteraksi dengan Allah. Nah, dengan memahami itu akan memberikan hasil ataupun buah, di antaranya al-khaufu, takut. Kita akan hanya takut kepada Allah, war-raja, mengharap kepada Allah. Sebab Allah adalah al-mujib, yang maha memakbulkan, yang maha menjawab. Wal mahabati, wal mahabbati, dan cinta, wat tawakkal, dan tawakal. Inilah kalau kita belajar tentang tentang Asma'ul Husna, ya. Kita akan cinta kepada Allah, kita akan sentiasa berharap kepada Allah, kita akan tawakal kepada Allah, kita akan memohon kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini kata Al-Izzu bin Abdissalam. Yang kedua, qala Ibnu Taimiyah, Syekhul Islam Ibnu Taimiyah mengatakan, ni tengok ni, man arafa asma Allah, sesiapa yang mengetahui nama-nama Allah. Nama-nama Allah lah. Wa ma'aniha, minimalnya yang 99 nama tu. Cuman 99 nama ni dia tidak disebutkan secara spesifik. Yang disebutkan dalam hadis itu tis'atan wa tis'ina, tidak disebutkan secara spesifik. Adapun yang ditulis dalam Al-Quran, ada kan yang ditulis dalam Al-Quran di belakang tu, ada kan? Pernah baca tak? Itu bukan semuanya Asma'ul Husna. Masih ada khilaf di antara ulama. Ada beberapa Asma'ul Husna di situ yang khilaf di kalangan ulama. Minimal kita mengetahui 99 nama ni. Jadi kata Syekhul Islam Ibnu Taimiyah, sesiapa yang mengetahui nama-nama Allah, wa ma'aniha, bukan hanya mengetahui ni, wa ma'aniha, maksud dia faham. Sebab kebanyakan daripada kita orang Nusantara ni, Indonesia Melayu, hanya menghafal. Sebab kita mendengar dari YouTube. Ada yang hafal nasyid dia. Dia hafal. Nas'aluka ya man huwa Allahul ladzi la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Itu untuk mempermudahkan, untuk mempermudah kita menghafal. Ya, untuk mempermudah kita hafal je. Ada beberapa Asma'ul Husna yang kita tidak pahami, bahkan tidak mengetahui artinya apa. Al-Alim, apa Al-Alim? Al-Kabir, apa Al-Kabir? Al-Khaliq. Cuman sekedar hafal ya, tanpa mempelajarinya. Jadi kata Syekhul Islam Ibnu Taimiyah, sesiapa yang mengetahui nama-nama Allah ni, wa ma'aniha, maksud-maksud dia tahu, wa amana biha, lalu dia beriman dengan nama-nama tersebut. Kana imanuhu akmal mimman lam ya'rif tilkal asma, maka iman dia lebih sempurna daripada orang yang tidak mengenal nama-nama Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi macam mana agar iman kita lebih sempurna? Kenali satu persatu daripada nama-nama Allah Azza wa Jalla, Al-Asma'ul Husna. Okey, lagi bal amana biha imanan mujmalan, imannya mujmal, menyeluruh, meliputi semua. Aw arafa ba'daha, wa kullama izdada al-insanu ma'rifatan bi asma'illahi wa sifatihi wa ayatihi kana imanuhu bihi akmal. Setiap dia mengetahui nama-nama Allah Subhanahu wa ta'ala dan sifat-sifatnya dan ayat-ayatnya, dia tambah lagi pengetahuannya tentang Asmaul Husna. Setelah dia belajar Al-Khaliq, belajar lagi Al-Majid. Selepas dia belajar Al-Majid, belajar Al-Witr. Al-Witr juga termasuk Asmaul Husna kan? Pada dengar tak?
Al-witr. Ada yang pernah dengar, tapi kebanyakan tidak mendengar. Al-witr, yang maha ganjil. Pernah mendengar al-jamil? Pernah kan? Yang maha indah, al-jamil. Kemudian apa lagi? Al-jawad. Pernah tak? Tak pernah. Al-jawad, yang maha banyak memberi, yang maha banyak memberi. Al-jawad. Apa lagi? Al-manan. Pernah mendengar ya? Pernah mendengar? Banyak nama-nama yang kita tidak ketahui. Sebabnya kita hanya fokus kepada nama-nama yang disebutkan dalam Al-Quran yang paling akhir tu, yang paling last tu. Ataupun kita hanya mendengar nasib, oh itu nama-nama Allah. Padahal banyak lagi nama-nama Allah Subhanahu wa taala yang disebutkan dalam As-Sunnah, dalam hadis, tetapi kita tidak tahu. Macam tu. Okey, di antaranya lagi ni. Wa qala Ibnul Qayyim. Kepentingan kita belajar Asmaul Husna, mengetahui ataupun mengenali Allah. Asasu da'watir Rasul salawatullah wa salamu alaihim ma'rifatullahi subhanahu bi asma'ihi wa sifatihi wa af'alihi. Asas dakwah para rasul terdahulu ni, nabi-nabi yang diutus dahulu ni, asas dalam berdakwah ialah ma'rifatullahi subhanahu wa ta'ala bi asma'ihi wa sifatihi, mengetahui nama-nama Allah Subhanahu wa taala dengan sifat-sifatnya, wa af'alihi, dan perbuatan-perbuatannya. Ini pentingnya kita belajar Asmaul Husna untuk mengenal Allah Subhanahu wa taala lebih mendalam. Who is our God? Siapa Allah Subhanahu wa taala? Jadi setidaknya kalau kita ditanya siapa Tuhan kita, selain kita menjawab Allah, minimumnya kita boleh menjawab ialah 99 nama. Jadi kalau dia tanya siapa Tuhan kita, siapa Allah? Allah adalah Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min. Sempurna. Kalau disebutkan semua nama-nama itu, betapa sempurnanya Allah Subhanahu wa taala, kita tak boleh bayangkan. Itu hanya 99 nama. Bayangkan lagi nama Allah Subhanahu wa taala yang disimpan dalam ilmu gaib. Kan? Masih tersimpan dalam ilmu gaib yang kita tidak ketahui. Jadi juga disebutkan dalam Al-Quran, banyak juga disebutkan perkataan Al-Asma'ul Husna. Baik, sekarang kita teruskan kepada pembahasan kita, kepada perbincangan kita tentang Allahu. Ni nama yang pertama ialah Allah. Secara bahasa, perkataan Allah ni sudah dijelaskan pada minggu lepas. Ini secara bahasa lah, tetapi secara maksud ini belum dijelaskan lagi. Yang tak faham terus boleh bertanya nanti ya. Kalau saya boleh menjawab, saya terus jawab. Kalau saya tak boleh menjawab, hutang dulu. Hutang. Sekarang lafzul jalalah Allah. Allahu. Perhatikan di sini. Allahu ni dia adalah nama Tuhan kita. Ini nama Asmaul Husna yang pertama, yang first sekali adalah Allah. Ya. Yang first sekali adalah Allah. Minggu lepas kita sudah menyebutkan bahawa perkataan Allah ini asal dia adalah Al-Ilah kan? Al-Ilah. Ini jumhur ulama lah. Ini menurut jumhur ulama, perkataan Allah asal dia, kata dasar dia adalah Al-Ilahu. Macam mana dia menjadi Allah? Iaitu lam yang Macam mana dia menjadi Allah? Iaitu hamzah ni dia dihilangkan. Hamzah yang ni ini dia dihilangkan. Lalu bertemu dua lam di sini. Lam yang pertama sukun, lam yang kedua ialah berharakat. Lalu digabungkan lam yang pertama ke dalam lam yang kedua menjadi Allah. Ini diganti dengan sabdu Allah. Ini jumhur ulama. Ya, menurut jumhur ulama, Allah. Dan jumhur ulama sepakat bahawa nama yang paling agung sekali di antara nama-nama Asmaul Husna, sama ada yang disebutkan dalam Al-Quran ataupun dalam hadis ataupun yang disimpan dalam ilmu gaib, yang paling agung dia, yang paling mulia ialah nama Allah. Yang paling mulia nama Allah. Ketika kita menyebut Ar-Rahman, Allahu Ar-Rahman. Ketika menyebut Ar-Rahim, Allahu Ar-Rahim.
Ketika kita menyebut Al-Khaliq, siapa Al-Khaliq? Allah. Allah Al-Khaliq. Nah, ini yang paling mulia, yang paling agung, sepakat ulama bahawa Allah Subhanahu wa taala adalah nama Asmaul Husna yang paling agung. Kemudian yang kedua, Allahu ialah Al-Ma'luh. Al-Ma'luh, yang ibadahi, yang diibadahi. Al-Ma'luh, yang diibadahi. Jadi siapakah Allah Subhanahu wa taala? Ialah zat yang diibadahi, yang berhak, yang pantas diibadahi. Hanyalah Allah Azza wa Jalla. Sebab perkataan Allah ni bermaksud al-ma'luh, ya. Asal dia Allah tadi al-ilah kan? Al-ilah kan? Al-ilah ni maksud dia al-ma'luh, yang diibadahi. Yang diibadahi dengan benar. Al-ilahu makna dia al-ma'luhu. Jadi Allah ni maksud dia al-ma'luhu, yang diibadahi dengan benar. Ini maksud Allah Subhanahu wa taala, perkataan Allah. Al-ma'luhu, yang diibadahi dengan benar. Baik. Coba kita buka muka surat yang ke berapa tadi? Yang keempat. Kita akan sambunglah. Muka surat yang keempat. Bagi yang belum mempunyai buku ni, sila boleh beli, dapatkan dekat dekat kaunter. Boleh minta dengan sana tapi bayar ni. Harga dia 30. Kalau dulu sebelum Covid mungkin dia 20 lah ataupun 15. Tapi sekarang harga barang naik, ya 30. Jadi ikut naik jugalah. Takkan nak jual 20 ataupun 15, rugilah kita kan. Dakwah mahal. Itulah syurga mahal. Syurga mahal tak murah. Masya-Allah, tabarakallah. Okey, muka surat 4 ya. Bagi yang tidak ikut kuliah ana yang minggu lepas ni, sila boleh baca sendiri ni. Erti kata ni, ya. Erti kata ni sila ada 3 ni. Ada 3 perenggan, boleh baca sendiri nah. Boleh baca sendiri dekat rumah. Seronok kalau kita belajar. Sebab dalam buku ni, dalam buku yang kita pelajari ni, kita akan belajar Asmaul Husna, nama-nama Allah Subhanahu wa taala secara terperinci. Kita yang pertama akan mempelajari erti kata. Apa makna dia? Al-Khaliq ni maknanya apa? Apa asal kata dia? Okey. Okey, kita akan belajar erti kata. Yang kedua, dalam buku ni kita akan mempelajari tentang maksud dan hakikat. Maksud dan hakikat. Meskipun buku ini hanya dicetak dengan fotokopi yang sederhana, photostat yang sederhana macam ni, tapi isinya insya-Allah alhamdulillah lah, boleh kita fahamlah meskipun tak berbentuk buku-buku yang macam ni. Insya-Allah bolehlah. Yang penting isi kan, yang penting isi dan kandungan dia. Yang ketiga ni, dalam buku ni kita akan belajar tentang kesan keimanan. Kalau kita sudah belajar Asmaul Husna satu persatu, kita akan belajar kesan dia apa? Kesan keimanan yang terdapat dalam Al-Asmaul Husna itu. Macam kita belajar Allah, apa kesan keimanan kita? Belajar Al-Khaliq, apa kesan keimanan kita? Kemudian yang keempat, dalam buku ini akan kita pelajari doa-doa yang berkaitan dengan nama Allah. Dengan nama doa-doa yang berkaitan dengan nama-nama Allah. Yang ada doanya ni lah. Ada sebagian yang tidak ada doa yang berkaitan langsung. Makanya seperti yang saya sebutkan, belajar Asmaul Husna ini kita seronok. Sebab kita akan belajar tentang erti kata tersebut, maksud dan hakikat, kesan keimanan, doa-doa yang berkaitan dengan nama-nama Allah. Okey, baik tuan-tuan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita akan mempelajari maksud dan hakikat nama Allah Subhanahu wa taala. Apa yang dimaksud Allah ni sebetulnya? Selama ini kita hanya mendengar Allah. Baca takbir Allahu Akbar. Kita solat untuk Allah. Ya, kita baca Al-Quran untuk Allah. Tapi kita tak faham Allah ni siapa sebetulnya. Apa dia sebetulnya? Konsekuensi kalau kita faham, tahu Allah ni, apa konsekuensi dia? Mesti kita ketahui. Okey, tengok di sini maksud dan hakikat nama.
Para ulama sepakat bahawa kata Allah merupakan ismul a'zam. Tadi dah disebutkan kan, Allah ni adalah ismul a'zam. Apa ismul a'zam? Nama yang macam mana? Yang agung. Yang agung ke yang paling agung? Yang paling agung. Yes, ismul a'zam. A'zam ni makna dia lebih agung. Ini adalah isim tafdhil. Isim tafdhil. Apa itu isim tafdhil? Iaitu melebihkan daripada yang lain. Jadi a'zam ni lebih agung. Ismul a'zam, lebih agung. Itulah. Ataupun nama yang paling agung, lebih agung ke ataupun yang paling agung. Ada penjelasan dalam kurungan. Bagi Tuhan yang disembah dan diesakan, nama yang begitu indah dan mudah disebutkan. Nama Allah ni begitu indah disebutkan. Sangat mudah sekali kita ucapkan. Allah, Allah, Allah. Allah. Kalau kita ada musibah, terus terucap secara tiba-tiba. Allah. Allah Karim. La ilaha illallah. Allah. Mudah. Sangat mudah sekali. Nama yang sentiasa terucap dari lisan secara tiba-tiba tatkala hamba mendapatkan suatu kenikmatan ataupun musibah. Tengok ni, kalau kita dapat kenikmatan kan, tiba-tiba datang 100,000 K, 100,000 K. Masya Allah, Alhamdulillah, Subhanallah. Siapa yang tak bahagialah? Dapat rezeki 100K ringgit. Masya Allah, Tabarakar Rahman. Sampai dia mau mati, macam tak percaya. Ya Allah, macam aku tak percaya. Dia sebutkan Allah, Allah, Allah. Sama ada ketika dia musibah. Ada kematian. Ya Allah, ibu saya dah meninggal. Siapa yang saya akan jadikan tempat untuk apa ni? Untuk apa ni? Untuk mengadu, untuk musyawarah. Ya Allah, aku sekarang lagi tiada rezeki, kekurangan. Semua keluargaku kurang ini, kurang itu. Allah akan disebutkan. Ketika kita pergi, lalu naik kereta sudah hidup, tiba-tiba ada pokok yang jatuh di hadapan kereta kita, kita langsung terkejut dan terperanjat menyebutkan Allah. Ya Allah. Ya, inilah nama Allah Subhanahu wa taala. Allah ni mudah, senang disebutkan oleh kita. Senang disebutkan oleh kita. Naam. Baik, seterusnya, nama yang sentiasa dibesarkan oleh setiap hamba dalam zikir dan permohonan. Masya Allah, Tabarakar Rahman. Okey, kira-kira ketika kita berzikir, berdoa, apa kalimat yang sering kita sebutkan? Ketika kita minta kepada Allah. Ketika kita zikir. Okey, tak perlu doa. Zikir. Zikir yang banyak kita baca, kira-kira apa? Subhanallah lagi. Alhamdulillah lagi. Allahu Akbar lagi. La ilaha illallah, kalimat tauhid, kalimat ikhlas. Ini yang sentiasa kita bacakan selepas kita solat fardu kan? Subhanallah berapa kali? 33. Alhamdulillah. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Wahdahu la syarika lahu. Ada jauh 10. Oh, satu je. Bukan 100 ya. Masya Allah, Tabarakar Rahman. Iya, ada yang menyebut Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Tengok ni. Dalam zikir kita yang banyak disebutkan adalah Allah. Itu makanya ini disebutkan bahawa Asmaul Husna yang banyak disebutkan dalam Al-Quran ini Allah. Begitu juga dalam zikir, begitu juga dalam solat. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Jadi kita, selain kita berzikir mengucapkan Allah ni, kita menyucikan Allah, kemudian kita memuji Allah. Allah subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Ini nama Allah Subhanahu wa taala. Bahkan disebutkan dalam hadis, kalau kita mendengar perkataan Allah, ingat, dia sangat berkaitan dengan kalimatul ikhlas, dengan kalimat tauhid. Betul tak? Betul tak saya salah? Betul kan? Kalau kita membincangkan perkataan Allah ni, biasanya dia akan berkaitan dengan kalimatul tauhid. Disebutkan dalam Al-Quran kan, Qul huwallahu ahad. Ini menyebutkan nama Allah dah. Dalam ayat kursi, Allahu la ilaha
illa huwal hayyul qayyum. Itu juga disebutkan Allah. Banyak disebutkan Allah. Kalimat tauhid. Kalau kita membincangkan tentang kalimat tauhid ni, masya-Allah tabarakallah, terutama yang zikir yang berkaitan dengan kalimat tauhid. Pernah dengar tak kalimat zikir kalimat tauhid? La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dibaca berapa kali? 100 kali. Betul tak? 100 kali kan? Baca semua di sini? InsyaAllah. Tak baca? InsyaAllah baca ke InsyaAllah tak baca? InsyaAllah baca. Saya nak jawapan yang to the point. Baca ke tak baca? InsyaAllah. Tabarakallah. Apa fadilat dia membaca kalimat tauhid tadi? Yang di dalamnya ada perkataan Allah, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ada yang tahu tak apa fadilat dia? Yang pertama, yang membaca berapa? Banyak. Berapa banyak? Yes, sebanyak-banyaknya. 100 keburukan dihapuskan. Okey, saya urutkan ya dari yang pertama. Yang pertama yang membaca kalimat tauhid ni, Allah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli syai'in qadir. Pahala yang pertama ialah akan mendapatkan pahala seperti memerdekakan 10 budak. Okey, bukan 10 budak ya, 10 hamba saya. 10 budak bahasa seberang. Bahasa sini hamba saya. 10 budak kecil ada di sini. Ini lain nanti pemahamannya. Nah, ini memerdekakan seperti apa? Pahala dia seperti memerdekakan 10 hamba saya. Okey, memerdekakan satu hamba saya ni fadilatnya nanti di akhirat ya. Dia akan diselamatkan dari api neraka sehingga kemaluan dia. Ini memerdekakan satu hamba saya. Macam mana kalau 10? Okey. Kalau dia memerdekakan satu hamba sahaya, maka nanti di yaumil qiyamah dia akan diselamatkan dari api neraka sehingga kemaluan dia. Tidak akan disentuh. Tidak akan disentuh oleh api neraka. Macam mana kalau dia memerdekakan 10 budak? Cara dia, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli syai'in qadir. Itu yang pertama. Okay, the second one. Yang kedua, dihapuskan 100 keburukan. 100 dosa ini dihapuskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, diberikan 100 pahala kebaikan. Ini apabila dibaca setiap hari 100 kali, tak kurang. Kalau lebih boleh, tapi jangan kurang. Bagi kita yang sibuk ni, setiap hari kita kerja di office, pergi sana, pergi sini, jualan, bagi yayasan taklim dan sebagainya. Cara mudah untuk mengamalkan ayat ini, zikir ini, baca ketika kita berada di jalan. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli syai'in qadir. Kalau saya sendiri mengamalkan zikir ini ya, dari rumah sehingga yayasan taklim. Jadi saya hantar anak tu pukul 7 suku. Jadi dari rumah sehingga SIKL dekat Kuala Lumpur, saya baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Tak tahu saya berapa bilangan dia. Saya baca je lebih daripada 100. Lebih itu lagi bagus. Sampai sini pun baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli syai'in qadir. Karena kita nak pahala ni. Jadi sentiasa Allah itu disebutkan dalam zikir. Jangan kita hanya menyebutkan Allah, kalimat yang mulia ni, al-mulia, al-ma'luh ni. Jangan kita hanya sebutkan dalam solat, dalam zikir selepas solat. Tapi sebutkan di mana-mana kita ingat. Di jalan ke? Tapi kalau di dalam kelas ni jangan baca lah. Dia tak fokus nanti akan dia sambil zikir. La ilaha illallah wa syarikalah. Pelajaran dia tak masuk ni. Tak fokus dia nanti Okey, jadi nama Allah disebutkan sentiasa. Paling banyak disebutkan dalam zikir Allah. Kalau kita zikir bukan la ilaha illallah war-rahman, bukan ya Rahman ya Rahman ya Latif ya Latif, tak ada. Ada tak di sini orang yang berzikir ya Latif ya Latif ya Latif, ada tak? Tak ada. Kalau dekat kampung ana ramai banyak. Dulu ana yang mengamalkan sendiri ni. Sebab dulu ana memang profesi ya ustaz kampung tukang doa itulah. Jadi setiap kali ada jemputan arwah, biasa saya baca doa. Fatihah dulu, Al-Fatihah ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam.
Kemudian baca ni zikir-zikir. Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Azim, Ya Azim, Ya Azim. Tak tahu maksudnya dia apa Ya Latif, Ya Latif, Ya Azim, Ya Azim ni. Dia zikir macam tu. Mungkin di sini ada lah. Ada tak yang macam tu? Ada ya? Ada insya-Allah. Okay. Okay, let's continue. Nama yang sentiasa diingat oleh hamba dalam keadaan lapang dan sulit. Nah, sudah dijelaskan tadi. Ketika kita lapang, ya, datang rezeki, datang nikmat dari pelbagai sudut, kita akan sebut Alhamdulillah bi nikmatihi tatimmus shalihat. Kita diberikan kesembuhan, Alhamdulillah kita sudah sembuh. Anak saya sudah sembuh. Nama yang sentiasa membuat manusia tunduk dan patuh terhadap perintah dan semua aturan. Al-Khattabi berkata, ni Imam Al-Khattabi ni dia Imam Ahlus Sunnah, Imam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ya, Imam Al-Khattabi berkata, beliau ni mengarang kitab Al-Asmaul Husna, nama kitab dia Sya'nud Du'a. Sya'nud Du'a. Al-Khattabi, Imam Al-Khattabi. Kitab yang terkenal tentang Asmaul Husna ialah karangan beliau Sya'nud Du'a. Sya'nud Du'a. Apa artinya Sya'nud Du'a? Sya'nud ini perkara, ad-du'a adalah doa. Perkara-perkara yang berkaitan dengan doa. Asmaul Husna ni lah. Ini salah satu yang ana buat rujukan dalam menulis buku ni. Sya'nud Du'a ni. Al-Khattabi berkata, Allah merupakan nama Tuhan yang paling masyhur disebutkan dan paling tinggi kedudukannya dalam zikir dan doa. Dah dijelaskan tadi kan. Demikian juga ia diletakkan di hadapan nama-nama yang lain seperti dalam kalimat ikhlas. Dalam kalimat ikhlas ataupun kalimat tauhid ya. La ilaha illahu, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dan kalimat syahadah, asyhadu an la ilaha illallah. Ya, ada perkataan Allah. Lalu nama ini menjadi syiar Islam yang sentiasa disebutkan. Ia adalah isim yang tidak dapat digunakan bagi seseorang. Ni dia, perhatikan. Lafzul jalalah, nama Allah Subhanahu wa taala ni, nama Allah ni tidak pernah digunakan untuk nama seseorang. Tidak ada yang berani di dunia ini menamakan dirinya sebagai Allah. Tak ada cerita. Sampai sekarang ada tak seseorang yang bernama Allah? Tak ada. Meskipun dia namanya ada Allah, sebelum Allah tu ada kata lain. Seperti Abdullah kan? Terus Abdullah kan? Abdullah. Kemudian apa lagi? Nasrullah, pertolongan Allah. Cuma kalau dekat kampung anda ni nak panggil Abdullah ni memang pelik sikit. Kenapa? Sebab dia ambil la macam tu. Dia panggil la sini. La. Dia panggil la, bukan Abdullah. Abdullah sini bukan, tapi dia panggil la sini. Dia panggil yang paling hujung tu. Kalau macam Muhammad tak apa, boleh kita sebut mat. Nah, biasa kan. Dalam masyarakat Nusantara manggil mat ni biasa je. Ada mat sabu, ada mat siapa. Ada semua ada. Kan? Ada. Kalau di kampung anak pun banyak yang dinama mat sini, Muhammad. Tapi kalau macam Abdullah, takkan kita panggil la. Apa la ni? Memang dia dolat. Itulah. Kalau sini Abdullah panggil dia apa? Abdullah. Dolar. Oh, Masya Allah, dolar. Ini lagi dolar. Oh, iya, dolar. Dia tulis macam ni kan? Patutlah tu ada grup WhatsApp anak-anak mengaji kat rumah tu. Saya tengok nama orang tua dia Dolar. Saya berfikir, apa Dolar ni? Oh, ternyata dia Abdullah. Dia panggil Dolar. Kalau dalam bahasa Arab dia, kalau kita tulis Dolar ni macam ni. Dolar. Apa maksud dolar? Sesat. Betul. Dolatun, sesat. Kalau dolar. La ilaha illallah. Bahaya ni. Dolar. Baru nampak Dolar tu apa? Saya fikir dolar. Oh, ternyata Abdullah. Jadi dia ambil apa ni? Yang paling hujung sekali dullah. Ada juga yang menyebut dullah. Nah, kalau sini dollah, kalau sana dullah. Apa dullah itu Allah? Dullah.
Kalau dia panggil ab, okeylah, tak ada masalah, ab. Tapi jangan lah ataupun dollah. Dollah ni kalau ditulis macam ni, dollah. Kalau dipanggil dalam bahasa Arabnya, dollah, sesat. Waliyadzubillah ni, tak tahu ni masyarakat kita ni macam mana ni. Dia senang senang untuk menyikat-nyikat nama. Dia ambil hujung sekali. Tak tahu apa dia konsekuensinya, dampak negatif dia macam mana. Abdullah adalah Abdullah. Jadi sesatlah dia. Okey, kita harus sambung. Ia adalah isim yang tidak dapat digunakan bagi seseorang sampai sekarang. Bahkan dulu kan. Okey, dia ada cerita. Dahulu hampir orang-orang musyrik menamakan berhala-berhala mereka sembah. Okey, saya ulang ya. Dahulu hampir orang-orang musyrik menamakan berhala-berhala yang mereka sembah dengan nama Allah. Namun Allah palingkan nama tersebut menjadi Al-Lata agar nama Allah tetap terjaga dan terlindungi. Memang dulu ni tak berani orang-orang musyrikin Arab ni menamakan Tuhan mereka dengan Allah, tapi mereka palingkan Allah itu menjadi Lat. Menjadi Lata. Tak berani. Jadi mereka palingkan Al-Lata menjadi Al-Lata. Ini terjaga. Lafaz Allah ni terjaga. Tak dapat tak dapat dipakai oleh seseorang untuk dijadikan sebagai nama. Kecuali dia dimudhafkan kepada kepada nama lain. Menjadi sandaran daripada nama lain. Baik. Kata Allah juga diistilahkan dengan sebutan lafzul jalalah. Kalau kita sebut lafzul jalalah, itu maknanya Allah lah. Lafzul jalalah, nama yang agung. Lafaz yang agung. Lafzul jalalah. Kalau kita tulis Arab dia macam lafzul jalalah. Lafaz. Lafzul ni dia lafaz. Al-jalalah yang agung. Lafzul jalalah. Jadi kalau lafzul jalalah, lafaz yang agung berarti Allah. Yang dimaksud adalah Allah. Lafzul jalal. Nama al-lafzul jalalah maksud dia ialah kata yang paling agung. Baik. Ibnu Jarir mengatakan bahawa nama ini merupakan nama yang paling agung yang meliputi semua nama-nama Allah yang lainnya. Ni tengok ni. Imam Ibn Jarir Al-Tabari rahimahullahu ta'ala yang mengarang tafsir apa ya? Ada yang tahu tak? Tafsir yang dikarang oleh Imam Al-Tabari. Jami'ul Bayan. Jami'ul Bayan. Ketika beliau menjelaskan nama ataupun lafaz Allah ni, kata beliau bahawa lafaz jalalah ni, nama Allah ni ialah nama yang paling agung yang meliputi semua nama-nama Allah yang lain. Jadi nama-nama Asmaul Husna tu, katakanlah Asmaul Husna itu 99 nama lah. Katakan dulu 99 nama. Kita sebut daripada Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, Al-Khaliq, Al-Bari. Itu semuanya masuk dalam perkataan Allah. Jadi Allah ini mengandungi semua nama-nama Allah Subhanahu wa taala yang baik. Kalau kita sebut Ar-Rahman, Allah. Ar-Rahim, Allah. Al-Khaliq, Allah. Al-Jabbar, Allah. Al-Bari, Allah. Al-Musawwir, Allah. Jadi untuk kita, istilahnya untuk kita meringkaskan nama-nama Allah Subhanahu wa taala yang baik, itu kita cukup dengan mengatakan Allah. Tapi meskipun demikian, kita mesti mempelajari nama-nama tersebut supaya kita lebih cinta, lebih takut, lebih beriman lagi kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kata Imam Al-Tabari rahimahullahu taala, Allahu adalah nama yang paling agung yang meliputi semua nama-nama Allah yang lainnya. Sehingga sebahagian ulama ada yang berkata, ada sebagian ulama yang berkata ni, sesungguhnya Allah adalah nama yang paling agung. Tidak ada makhluk yang menamakan dirinya dengan nama ini. Untuk itu ia tidak dapat dibentuk kepada musanna. Allahu tak boleh dibentuk kepada bentuk yang kedua. Jadi Allahu kan, Allah ni dia bentuk mufrad. Allahu. Tak boleh kita bentuk kepada musanna. Musanna itu artinya dua. Jadi kita tak boleh sebut Allah ni. Tak boleh. Allah ni Allah dua. No. Tak boleh. Ataupun kita bentuk kepada jamak dengan cara ditambahkan waw dan nun. Allahuna.
Allah banyak ataupun semua Allah ni tak boleh. Untuk Allah hanya mufrad saja, satu saja. Tak ada bentuk yang kedua, tak ada bentuk jamak. Bentuk satu je. Allah. Okey? Faham ya? Kalau tak faham boleh bertanya nanti. Ya. Allahumma. Okey. Allahumma. Biasa doa kalau kita berdoa Allahumma kan? Allahumma. Allahumma ni yang kita sebutkan ni, dia adalah Allah. Nama Tuhan kita. Cuma di sini kenapa Allahumma? Asal dia ya Allah. Ya Allah. Jadi boleh kita sebut Allahumma, boleh kita ya Allah. Kemudian ia ni dia dibuang, lalu digantikan dengan mim di akhir ni, menjadi Allahumma. Allahumma maksudnya wahai Allah. Jadi kita sebut Allahumma dengan ya Allah ni sama. Cuman kalau dalam doa kita akan menyebut Allahumma, bukan ya Allah. Kita sebut ya Allah dalam bahasa kita, dalam bahasa Melayu. Dalam bahasa Arab Allahumma. Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Kan? Ada doa tak yang macam tu? Doa berbuka puasa. Kan? Betul tak? Nampak senyum ni? Betul tak? Ada doa puasa kan? Allahumma laka sumtu. Dulu kan? Dulu. Itu dulu, cerita dulu lah. Sekarang tak lagi ya, tak lagi. Sebab sudah ada ni, ada penjelasan kita dah tahu ilmu bahawa Allahumma laka sumtu bukan doa yang sahih. Tapi kalau kita baca sebagai doa biasa dan tidak disandarkan kepada baginda Nabi, boleh-boleh saja, tak ada masalah. Okey, kenapa kita sampai kepada Allahumma laka sumtu ya? Apa kaitan dia? Apa kaitan dia? Oh, ada Allahumma. Okey, Allahumma. Jauh ya Asmaul Husna dengan puasa. Okey, tak apa, kita ada masalah. Nah, Allah ialah nama yang menunjukkan kepada sesuatu yang wujud dan benar adanya. Kita tengok apa yang wujud di sekitar kita ni adalah bukti bahawasanya Allah ada. Kan? Baik, mengandungi semua sifat-sifat uluhiyah, Tuhan yang disembah, dan disifatkan dengan sifat-sifat rububiyah, Tuhan yang menguasai alam semesta, yang maha esa wujudnya dan tiada Tuhan kecuali Dia yang maha suci. Okey. Seperti yang sudah kita pelajari kan, tauhid itu ada 3 kan. Yang pertama tauhid apa? Uluhiyah. Yang kedua rububiyah. Yang ketiga tauhid asma sifat. Okey. Ketika kita belajar tauhid asma wa sifat ni, kita juga akan belajar tauhid uluhiyah, tauhid rububiyah. Sebab 3 benda ni tak boleh dipisahkan. Tak boleh dipisahkan. Satu sama lain berkaitan memang ni. Tauhid uluhiyah, rububiyah, asma wa sifat ni berkaitan. Kalau kita menjelaskan salah satu nama Asmaul Husna, Allah ni kan, dia berkaitan dengan tauhid uluhiyah. Allah yang berhak disembah. Yang kedua nanti kita akan belajar tentang nama Allah Ar-Rabb kan, Ar-Rabb. Dia berkaitan dengan tauhid rububiyah. Dan nama-nama ini saling berkaitan. Ini seronoknya kalau kita belajar tentang Asmaul Husna. Okey, masya-Allah, tabarakallah. Okey, ada soalan tak? Mana ini? Sekarang ni semua tak ada. Tadi maka pun tak ada, air pun tak ada. La haula wala quwwata illa billah. Hanya gelas je yang ada ya. Okey, la haula wala quwwata illa billah. Wah, masya-Allah. Tapi ana bukan menyuruh untuk ambil air ya. Saya cerita je. Bukan majas. Okey, naam. Ini disebutkan oleh Imam At-Tabari dalam tafsir beliau Jami'ul Ahkam Al-Quran juzuk 1 muka surat 157 cetakan Muassasah Ar-Risalah. Boleh tengok nantilah yang boleh baca kitab ni, yang boleh baca kitab Arab. Baik. Jadi okey. Kemudian perenggan berikutnya tu, di bawahnya tu, semua makhluk, manusia, jin, iblis, syaitan, tumbuh-tumbuhan,
Bahkan benda-benda mati pun mengakui Allah sebagai Tuhan mereka yang disembah. Dahulu memanglah iblis, semua setan gini, dia beribadah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Namun sebagian daripada mereka ini membangkang, dia durhaka kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan tumbuh-tumbuhan mengakui bahwasanya Allah adalah Tuhan mereka. Apa bukti dia? Karena mereka bertasbih kepada Allah. Kan pernah ni. Disebutkan dalam Al-Quran surah Al-Isra ayat yang ke-44. Boleh tengok tak? Tengok tu. Surah Al-Isra ayat yang ke-44. Okay. Sila boleh dicari sambil saya minum dulu. Dapat tak? Okey. Al-Isra ayat yang ke-44. Okey. Siapa yang boleh baca satu orang ni? Ada yang nak bacakan tak? Surah Al-Isra ayat yang ke-44. Silakan siapa yang mau membaca. Baca ayat je. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa ma fihi wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu innahu kana haliman ghafura. Tengok tu, masya-Allah, tabarakallah rahman. Kalau kita bahas jin kan, iblis, manusia, ni memanglah mengakui bahwasanya Allah Tuhan mereka kan. Semua mengakuilah. Macam mana dengan tumbuh-tumbuhan, benda-benda mati ni? Apa bukti dia bahwasanya mereka itu mengakui Allah Subhanahu wa taala? Allah ni diakui oleh mereka sebagai Tuhan mereka. Ni ayat dia. Surah Al-Isra 44 ni. Tengok ni. Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Wa in min syai'in, tidaklah segala sesuatu yang ada di bumi ni, sama ada haiwan ke, benda mati ke, apa-apa ni, semua ni yang ada di dunia ni, selain manusia ni, selain manusia, selain iblis, selain jin, selain syaitan, illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum, melainkan mereka itu bertasbih kepada Allah. Kalau bertasbih kepada Allah, apa yang mereka ucapkan? Subhanallah. Mereka mengatakan Allah Subhanallah, Maha suci Allah. Tetapi walakin la tafqahuna tasbihahum, tetapi kalian manusia ni semuanya la tafqahuna tasbihahum, tak faham tasbih mereka itu macam mana. Ni, tumbuh-tumbuhan, haiwan semuanya bertasbih. Bahkan disebutkan dalam Sahih Bukhari dan Muslim, dalam Sahih Bukhari dan Muslim, sampai makanan yang akan dimakan itu juga bertasbih. Kita makannya satu pinggan ni, ada lauk semua ni, ada sayur, ada lembu, ada apa semua ni. Mereka ketika makan itu sedang bertasbih, cuma kita tak nampak. Kalau kita nampak dia bertasbih, kita tidak akan makan, karena kita kasihan. Lembu mengucap subhanallah, subhanallah, macam mana nak makan dia sedap? Betul. Walakila. Tengok hadis dia ni, tengok ni. Perhatikan. Ani Ibnu Mas'ud annahu qala. Imam Ibnu Mas'ud, Abdullah Ibnu Mas'ud mengatakan, "Kunna nasma'u tasbih at-ta'am wa huwa yu'kalu." Kata Ibnu Mas'ud, kami mendengar tasbihnya makanan wa huwa yu'kalu, ketika dia akan dimakan. Imam Ibnu Mas'ud, sahabat Ibnu Mas'ud pernah mendengar tasbihnya makanan. Tapi dia tetap makanlah. Dia lapar. Kalau kita mungkin tak tahulah, kalau kita mendengar ataupun melihat dia bergerak-gerak, bertasbih, mungkin ada dua kemungkinan lah. Kalau kita sedang sangat lapar, mungkin kita akan makan. Tapi kalau lapar kita sedang macam boleh makan ataupun tak boleh makan, mungkin kita akan biarkan sedang bertasbih. Mungkin. Tapi yang makan, yang lapar, dia akan makan. Betul. Pintu yang berbunyi itu, dia juga bertasbih. Ada juga hadisnya. Cuman kita tak faham tasbih dia macam mana. Dia mengakui Allah Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar.
Jadi semua makhluk ini mengakui bahawasanya Allah Subhanahu wa taala adalah Tuhan mereka, Allah mereka. Nah, baik. Kita sambung ya. Ya, Allah adalah Tuhan yang Maha Esa, tiada sekutu baginya, tiada pendamping, tiada anak. Tiada sekutu. La syarika lahu, la syarikalah. Tiada sekutu baginya, tiada pendamping. Dia tidak mempunyai isteri. Anna yakuna lahu walad wa lam takul lahu sahibah. Itu ayat yang keberapa ya? Boleh dicari dalam Al-Quran. Anna yakunu lahu walad wa lam takul lahu sahibah. Surah Al-An'am ayat yang ke-101. Badi'us samawati wal ard anna yakunu lahu walad wa lam takul lahu sahibah wa khalaqa kulla syai' wa huwa bikulli syai'in alim. Al-An'am ayat yang ke-101. Anna yakunu lahu walad, Allah Subhanahu wa taala tidak mempunyai anak. Walam takul lahu sahibah, tidak mempunyai teman perempuan. Apa maksud teman perempuan? Isteri, pendamping. Tak ada. Wa khalaqa kulla syai', dan dia menciptakan segala sesuatu. Wa huwa bikulli syai'in alim, dan dia mengetahui segala sesuatu. Al-An'am ayat yang ke-101. Ini dalil dia bahawa Allah Subhanahu wa taala tidak mempunyai pendamping, tidak mempunyai isteri, tiada anak. Tadi dah disebutkan ya. Anna yakunu lahu waladu wa lam takul lahu sahibah. Kemudian disebutkan juga dalam surah Al-Ikhlas, apa ayat dia? Lam yalid wa lam yulad. Allah tidak mempunyai anak dan juga tidak diperanakkan. Okey. Tidak pula diperanakkan. Dialah yang mencipta alam semesta beserta isi-isinya, mentadbir, mengatur, memiliki, menguasai, memimpin, membentuk, mendirikan, mengadakan, membuat, menjadikan, menyusun, menghancurkan, dan yang melakukan segala perbuatan yang layak untuk dia. Masya-Allah, tabaraka rahman. Inilah kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala. Kuasa ya. Kuasa. Allah Subhanahu wa taala berkuasa atas segala sesuatu, sempurna di dalam mengerjakan sesuatu. Disebutkan dalam Al-Quran surah Al-A'raf kalau tak silap. Inna rabbakum apa ya? Ini ketika ayat diperlukan dia tiba-tiba hilang. Kalau dia tak diperlukan dia muncul. Summa istawa 'alal 'arsy yushil laila an-nahar. Yushil laylan. Ini dia. Surah Al-A'raf ayat yang ke-54. Surah Al-A'raf ayat yang ke-54. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqas samawati wal arda fi 6 ayyamin thumma istawa 'alal 'arsyi yushil laylan nahara يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. Terjemahannya boleh cari sendiri ya. Jangan terjemahan kalau saya baca. Itulah kira-kira ayat ini. Ayat berkaitan dengan mentadbir, mengatur, memiliki, menguasai, memimpin, membentuk dan sebagainya. Allah merupakan nama yang pertama kali disebutkan daripada nama-nama yang lain. Kalau kita belajar Asmaul Husna, nama yang pertama kali dibahas, ya, dibincangkan adalah Allah. Bahkan semua nama-namanya yang baik kembali dan bersandar kepadanya sebagaimana disebutkan Allahur Rahman, Allahur Rahim, Allahul Karim, Allah Ar-Raziq, Allah Al-Qayyum. Semua nama-nama ini bersandar kepada Allah. Kalau kita menyebut Ar-Rahman, bukan Ar-Rahmanullahu. Ar-Rahim, Ar-Rahmanillahu, bukan. Al-Malik, bukan Al-Malikullahu, tetapi Allahu Al-Malik, Allahu Ar-Rahman, Allahu Ar-Rahim. Jadi semua nama bersandar kepada Allah. Bukan Allah bersandar kepada semua nama, tak. Allahur Rahman, Allahur Rahim, Allahul Malik, bukan Al-Malik Allah, Al-Quddus Allah, Ar-Rahman Allah, tak. Jadi semua nama-nama itu kembali kepada Allah.
Nama ini paling banyak disebutkan dalam Al-Quran. Paling banyak sekali disebutkan dalam Al-Quran. Ini menunjukkan bahawa Allah itu, perkataan Allah ni, nama Allah ni adalah yang paling baik, yang paling agung. Iaitu disebutkan sebanyak lebih daripada 2000 kali. Bayangkan 2000 kali. Kita tak sadar sebenarnya ni bahawa nama Allah ni disebut lebih daripada 2000 kali. Setiap kita baca Quran, kalau kita buka lembaran mushaf ni, mesti ada perkataan Allah. Dalam tulisan pun mesti perkataan Allah. Coba saya buka ni ya. Buku yang saya ada di hadapan. Nah. Ada yang punya ni semua? Ada yang punya. Okey, ni tengok ni. Ada perkataan bima anzalallah, disebutkan Allah. Mana lagi? Adzinallah, ini buku belum Quran. Akhrajallah. Semuanya perkataan Allah disebutkan dalam. Bukan hanya dalam Al-Quran, bukan hanya dalam hadis. Kalau dalam hadis dia tak terhitung, disebutkan banyak kali. Cuman kalau dalam Al-Quran disebutkan lebih daripada 2000 kali. Silakan di highlightnya, di garis bawah itu. Ini menunjukkan bahawa Allah merupakan nama yang paling agung di antara nama-nama yang lainnya. Okey, sekarang kita akan belajar kekhususan nama lafzul jalalah. Keistimewaan dia. Apa istimewanya lafzul jalalah ni? Apa istimewanya nama Allah ni? Tengok, perhatikan tu. Tidak seperti nama yang lain. Nama Allah memiliki keistimewaan. Ni maksud nama Allah ni, perkataan Allah ni lah. Nama yang pertama ni lah. Nama Allah memiliki keistimewaan dan kekhususan berbanding dengan nama-nama yang lain. Sama ada dari sudut bahasa ataupun istilah sebagaimana berikut. Ini keistimewaan Allah. Yang pertama, lafzul jalalah. Lafaz Allah ni tak boleh dinamakan kepada selain Allah dan tidak boleh digunakan kepada selainnya. Ini keistimewaan yang pertama nama Allah ni. Dari dulu sehingga sekarang tak ada seorang pun yang berani menamakan anaknya dengan nama Allah. Tak ada. Ini keistimewaan yang pertama. Jadi nama Allah ni sentiasa terjaga. Terjaga daripada dipergunakan kepada nama makhluknya. Okey, itu keistimewaan yang pertama. Keistimewaan yang kedua, nama-nama Allah yang lain jika dimasuki huruf nida, iaitu huruf ya. Ini sudah dijelaskan minggu lepas kalau tak silap ya. Semoga masih ingatlah. Kalau tak ingat, apalah, namanya orang tua kan. Kalau nak medam kini, orang tua ni dia memori dia dah full dah. 90%. Jadi yang tersisa masih 10%. Okey, tak apa. Okay. Jadi nama-nama Allah yang lain jika dimasuki huruf nida, iaitu huruf ya, maka alif dan lam mesti dihilangkan. Tetapi untuk lafzul jalalah, huruf alif dan lam tetap dikekalkan. Kita boleh sebut ya Allah. Tidak boleh menyebut ya Ar-Rahman, tetapi ya Rahman. Ini keistimewaan yang kedua ni. Allah, perkataan Allah ni berbanding dengan kalimah-kalimah yang lain. Apa saya ulangi sedikit lah. Yang minggu lepas ada yang tak ikut kuliah ni. Tengok ni. Saya nak tulis di sini. Di sini Allah. Maka ni dia kurus tak seberapa ni. Saya tulis dekat sini. Allah kan. Ada alif lam ni. Kan? Alif lam Allah. Dan saya tulis nama Allah yang lain. Ar-Rahman. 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 Ini sama-sama ada alif lam ni. Ar-Rahman. Al-Rahman. Allah ada alif lam. Dua kalimah ni kalau dimasuki ya nida, ya yang bermakna menyeru, dalam bahasa Arab itu ya wahai. Kalau dimasuki ya, kita akan sebut ya Allah. Tiba-tiba kita jalan, keluar kita tersandung, tes. Ya Allah, sakit. Kita akan sebut ya Allah. Kalau nak masukkan ia kepada Ar-Rahman, tak boleh kita sebut ya Ar-Rahman, tak boleh. Mesti alif lam ni dia hilangkan dulu. Baru kita letak ya Rahman. Ini keistimewaan lafaz Allah dari segi pelafazan. Ya Allah, ya Rahman. Tak boleh kita sebut ya Ar-Rahman, tak boleh. Tapi kalau Allah, alif lam tetap dikekalkan. Ya Allah.
bukan iyalahu, bukan. Ya Allah. Okey. Baik ya, kita cepat-cepatnya. Sepertinya sudah banyak yang menguap ni. Okey, yang ketiga. Solat seseorang, ini keistimewaan yang ketiga. Yang ketiga, solat seseorang tidak sah jika di dalam takbirnya dia menyebut Ar-Rahmanu Akbar. Yang betul dan yang sah adalah Allahu Akbar. Ini keistimewaan Allah. Ketika kita nak solat, tiba-tiba dia berucap takbir Ar-Rahmanu Akbar. Tak boleh. Tak boleh. Tak sah. Mesti dia diawali oleh Allahu Akbar kalau bertakbir. Jangan memandai-mandai. Dia faham Asmaul Husna. Dia nak memandai. Ar-Rahimu Akbar. Tak boleh. Jangan cuba-cuba. Tak boleh. Yang keempat, kebanyakan dalam zikir dan doa disebutkan lafzul jalalah daripada nama-nama yang lain. Dah dijelaskan dah. Yang kelima, lafzul jalalah paling banyak disebutkan dalam Al-Quran sebanyak lebih kurang 2,700 kali. Ni tengok ni. Kalau di atas tadi disebutkan sebanyak lebih 2,000 kali. Jadi perkataan Allah itu disebutkan lebih kurang 2,700. Yang keenam, lafzul jalalah mencakup semua maksud nama-nama yang lain. Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Memberi rezeki, Maha Kuat, Maha Besar, Maha Mengetahui dan sebagainya. Okey. Ada soalan tak berkaitan dengan ini? Silakan. Apa-apa yang tak faham bolehlah. Boleh bertanya. Ataupun kalau tak ada soalan, boleh mengarang soalan dulu. Cari dulu apa yang mau ditanya. Tapi kalau tak ada soalan ni biasanya faham semua. Ataupun kemungkinan yang kedua memang tak ada idea lah. Nak macam mana? Saya cuma terfikir Ustaz. Tak sebut kita baca Asmaul Husna ni yang kabur dia. Kenapa Ibnu Taimiyah rahimahullah dia buat khususan 3 jadi 3? Apa hikmah dia? Okey. Hikmah dia di antaranya untuk memudahkan kita belajar tauhid. Ya. Seperti yang kita tahu kan. Tauhid itu kan ada 3 kan? Ada uluhiyah, ada rububiyah, tauhid asma wa sifat. Kenapa dia 3 tauhid ni mesti disebutkan secara terperinci? Padahal sudah ada Asmaul Husna. Kita belajar Asmaul Husna ni, kita akan belajar tauhid uluhiyah dan tauhid rububiyah. Apa hikmah dia? Salah satunya ialah mempermudah kita untuk belajar tauhid. Tauhid uluhiyah itu yang mana? Tauhid rububiyah itu yang mana? Tauhid sifat dan tauhid asma dan sifat itu yang mana? Jadi ini yang pertama, untuk memudahkan kita di dalam mempelajari tauhid. Yang kedua, untuk membezakan mana yang disebut tauhid uluhiyah, mana yang disebut tauhid rububiyah, mana yang disebut dengan tauhid dan sifat. Meskipun ketiga-tiga ini saling berkaitan. Jadi dia boleh membezakan, oh ini adalah tauhid uluhiyah, ini tauhid rububiyah, ini tauhid dan sifat. Asma dan sifat macam tu. Nah, itulah. Sehingga apabila kita belajar asma wa sifat, maka tauhid kita lebih sempurna lagi. Lebih mengenal Allah Subhanahu wa taala lebih mendalam, sama ada yang berkaitan dengan tauhid uluhiyah ataupun tauhid rububiyah. Macam tu lebih kurang kira-kira lah. Ya, lagi ada soalan sebelum kita tutup? Ataupun ya. Yes, al-ma'luh. Boleh, tak ada masalah. Yes, benda yang sama. Al-ma'luh, al-ma'bud ni sama. Sebab abadani maknanya beribadah. Kan? Kalau al-ma'bud yang diibadahi sama dengan al-ma'lu yang diibadahi. Tak ada masalah, sama. Al-ma'bud dengan al-ma'lu. Yes. Soalan ke depan boleh tak? Masuk. Doa. Okey. Kalau kita dijumpa musibah, sifat Allah di mana kita patut sebut banyak kali dalam doa? Kita nak tawasul dengan sifat yang mana satu? Kalau macam ni kena. Okey, tak ada masalah. Sebetulnya ini ada penjelasan dalam ni, doa dan zikir ni. Boleh saya jelaskan nanti. Tapi tak apa, saya jawab duluan. Kalau kita ada musibah, banyak doa sebetulnya yang boleh kita sebutkan. Kalau kita ada musibah. Musibah ni dia umum. Musibah apa? Contoh dia. Musibah Fitnah. Contohlah musibah. Banyak. Boleh kita sebut Al-Azim.
Maha kuasa, maha agung. Boleh kita sebut Al-Kabir, yang maha besar. Boleh kita sebut Al-Qadir, yang maha kuasa. Kita dalam doa tu nak apa? Apa yang kita nak mohonkan dengan adanya musibah tu? Kita apa kira-kira? Nak angkat keluar, selesaikan musibah tu. Banyak. Di antaranya Al-Qadir, yang maha kuasa. Allah kuasa untuk mentiadakan musibah itu. Allah maha kuasa untuk mengangkat musibah itu. Ataupun Ya Hayyu Ya Qayyum. Ya Qayyum. Qayyum ini artinya ialah sentiasa mengurusi urusan makhluk. Yes, Ya Qayyum. Ya Hayyu, yang maha hidup. Ya Qayyum, yang maha sentiasa mengurusi makhluk. Ataupun Ya Sami' Ya Basir. Allah maha melihat, maha mendengar. Melihat musibah yang sedang dialami oleh hambanya. Mendengar keluhan musibah yang dikeluhkan oleh hambanya. Sebutkan itu. Ataupun baca doa ni, yang sedang kesusahan ni. Yang sedang apabila seseorang ditimpa kesedihan ataupun kesusahan, tengok muka surat yang kedua ni. Nak tengok ni. Muka surat yang kedua tu dia ada doa. Allahumma inni abduk wa ibnu abdik wa ibnu amatik nasiyati biyadik madin fi hukmuk adlun fi qada'uk as'aluka bi kulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak aw 'allamtahu adam min khalqik aw anzaltahu fi kitabik aw ista'sarta bihi fi ilmi al-ghaib 'indak an taj'al al-Qur'ana rabi'an qalbi wa nura sadri wa jilaa huzni wa dhahab hammi. Ada kat sini. Ataupun baca doa yang lain, dia sedang kesusahan. Ada doa dia. Allah Rabbi la usyriku bihi syai'ah. Itu hadis sahih. Allah Rabbi la usyriku bihi syai'ah. Tak perlu dia pergi bomoh, minta amalan ataupun bacaan khusus. Tak perlu. Semua sudah disediakan dalam hadis yang sahih tentang doa-doa untuk menghilangkan kesedihan, untuk mendatangkan kebaikan, rezeki. Ada semuanya. Tak cukup rezeki. Allahumma kfini bihalalika an haramika wa unini bifadlika aman siwaka. Tak cukup rezeki lagi. Allahumma inni as'aluka min fadlik. Tak cukup rezeki lagi. Baca doa yang ni, yang akan kita bahas ni. Ke surat yang ke-6 tu. Tapi saya jelaskan pada minggu hadapan ni lah. Boleh datang lah minggu depan. Yang tak datang rugi ni lah. Ini penting ni. Saya telah ajarkan semalam. Semalam anak ada jemputan kuliah khas dekat Kampung Jawa. Dekat Kampung Jawa, surau Kampung Jawa. Ana dibagi tajuk untuk menjelaskan tauhid asma wa sifat. Salah satu doa yang ana jelaskan kat sini. Ini akan jelaskan ana pada minggu hadapan insya-Allah taala. Saya tak nak jelaskan hari inilah, takut minggu depan takut saya datang. Dan saya minggu lepas berapa ya? Lebih kurang 10 kot. Saya lihat kawan-kawan ni 10 orang. Saya terus berdoa kepada Allah. Saya cerita betul ni. Saya doa kepada Allah menyebutkan nama-namanya. Ya Allah, semoga yang datang minggu depan ni lebih ramai daripada ni. Ternyata ramai. Alhamdulillah. Doa saya diterima. Itu saya panggil nama Allah. Baca doa ni. Doa yang ke-6 yang akan kita bahas. Saya baca doa ni. Saya baca di atas motor. Tak perlu angkat tangan. Dia terus dimakbulkan. Akhirnya yang datang alhamdulillah lebih daripada 10. Okey, terima kasih semua. InsyaAllah Allah barik fikum. Kita jumpa pada minggu hadapan insyaAllah ta'ala kalau ada kelasnya. Apabila ada kesalahan dan kesilapan itu datangnya daripada sendiri. Kalau ada kebenaran itu datang dari Allah Subhanahu wa taala. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka sallam tasliman katsira walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.